inil kafiruna illa fi ghurur. Maknanya, atau siapakah dia yang menjadi bala tentera bagi kamu, yang akan menolong kamu selain dari Allah yang Maha Pemurah, yang bersifat Ar-Rahman? Sebenarnya orang-orang yang kafir tidak lain hanyalah mereka berada dalam keadaan tertipu dan terpedaya. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi 'utwin wa nufur. Atau siapakah dia yang dapat memberi rezeki kepada kamu jika Allah menahan rezeki? Tidak ada sesiapa pun, bahkan mereka yakni golongan musyrikin, akan kekal terus dalam keadaan sombong angkuh serta melarikan diri dari kebenaran. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Maka adakah orang yang berjalan melalui jalan yang tidak betul, yang menjadikan dia selalu jatuh tersungkur di atas mukanya, boleh mendapat hidayah? Ataukah orang yang berjalan tegak betul melalui jalan yang lurus rata? Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idah. Qalilan ma tashkurun. Katakanlah wahai Muhammad, Allah yang menciptakan kamu dari tiada kepadaan dan menjadikan bagi kamu pendengaran dan penglihatan serta hati untuk kamu bersyukur, tetapi amat sedikitlah kamu yang bersyukur. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun. Katakanlah lagi, dialah Allah yang menjadikan kamu berkembang biak di muka bumi, dan hanya kepadanya kamu akan dihimpunkan. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Dan mereka yang ingkar berkata, bilakah datangnya hari kiamat dan ancaman yang dijanjikan itu, jika betul kamu orang-orang yang benar. Qul innamal ilmu 'indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya ilmu tentang masa kedatangan kiamat itu hanya ada pada sisi Allah, dan sesungguhnya aku hanyalah seorang Rasul pemberi peringatan dan pembawa amaran yang terang nyata. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi kita masuk hari ini membincangkan
ayat yang ke-24 daripada surah Al-Mulk ini, surah yang dianjurkan oleh Rasulullah SAW untuk kita membaca. Dalam surah yang ke-21 Allah mengingatkan kepada kita, ayat 20 itu Allah mengingatkan kepada kita tentang Allah lah yang menciptakan manusia, Allah yang memberi pertolongan kepada manusia dalam bentuk pertanyaan-pertanyaan itu yang kita sudah bincangkan. Tujuan Allah bertanya itu bukan Allah tidak tahu, tetapi mengajak manusia berfikir supaya manusia kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi banyak manusia yang tidak berfikir, malahan sombong. Sebab itulah Allah membangkitkan bagaimana Allah Ta'ala yang menjadikan as-sam'u wal-absar wal-af'idah, pendengaran manusia, penglihatan manusia, mata hati manusia. Allah sebut hal yang demikian kerana inilah anggota-anggota penting dalam tubuh manusia. Malah dibincangkan oleh para ulama tafsir antara pendengaran dengan penglihatan, mana lebih utama dicipta, mana yang lebih mustahak dalam penciptaan itu. Yang jelasnya Allah menyebutkan as-sam'u wal absar, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Insan, hal ata 'ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnahu min nutfah amshaj nabtali faj'alnahu sami'an basira. Allah jadikan as-sam' sami'an, pendengaran dulu, basiran, penglihatan, menunjukkan betapa mustahaknya pendengaran manusia lebih daripada penglihatan manusia. Tetapi qalilan la tashkurun, amat sedikit orang yang bersyukur. Itulah yang disebutkan dalam Al-Quran surah Yasin, وَضْرِبْ لَهُمْ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ. Bagaimana manusia yang Allah jadikan mereka daripada air mani, فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ, tiba-tiba lawan Allah terang-terang. Padahal dia dulu air mani, mata pun tak ada, telinga tak ada, hidung tak ada, mulut tak ada, perut tak ada, hati tak ada, semua tak ada, semuanya dibekalkan oleh Allah Ta'ala. Sudah diberi semua sekali melawan Allah yang memurniakan. Itulah yang dikatakan qalilan la tashkurun, sedikit orang yang bersyukur. Itulah kita berdoa masuk golongan yang sedikit ini. Golongan sedikit ini ialah golongan yang bersyukur pada Allah, tahu menggunakan anggota-anggota pada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah membangkitkan perkara tersebut tidak sebagaimana kita membangkitkan, bukan mengungkit sebagaimana kita mengungkit, tetapi Allah memberi ingat pada manusia. Maka itulah antara perkara yang kita kena ingat. Bagi mereka yang rasa nak lawan Allah Ta'ala, dia kena ingat bahawa banyak sungguh nikmat yang telah Allah kurniakan. Apa yang Allah tak bagi atas dunia, nyawa, udara, semuanya milik Allah Ta'ala. Kita pun tak boleh nak buat sendiri. Kalau itu, banyak-banyaklah kita bersyukur, sama ada dengan lisan, dengan anggota, dengan hati. Tiga perkara itu syukur kepada Allah Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, kita masuk pada ayat yang ke-24 daripada surah ini. Firman Allah Ta'ala, Qul huwallazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun. Qul, katakanlah. Di mana kata para ulama tafsir, firman Allah yang bermula dengan kalimah Qul ini sebagai suatu isyarat bahawa Al-Quran itu bukanlah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila sebut Qul huwallahu ahad, katakan, menunjukkan bahawa Quran itu bukan rekaan Rasulullah. Karena itu Allah perintah Rasulullah sebut Qul, katakanlah
huwa dialah Allah allazi yang telah yang zara'akum menjadikan kamu berkembang biak. Zara'a ni dipanggil kalau kita buat kebun ataupun tanam bunga, dia berguna membiak itu lagi zara'. Allah yang mengembangbiakkan, bukan kita yang membiakkan. Kita hanya usaha dia. Tengok-tengok anak dalam perut tu makin besar. Bukan kita yang mengembangbiakkan itu, sebab kalau kita berpuasa tak ada orang yang mandulkan. Tapi kenapa ada yang mandul, ada pula yang tak boleh break. Sampai anak tak ramai 15, 16 kan. Jadi bila isteri kata malu nak jumpa Tok Bidan, kata suami tak apa, beritahu Tok Bidan break tak makan. Sebab teringat bas break tak makan. Malu dengan Tok Bidan tak puas. Akhirnya tak ramai, takkan 17. Orang kampung saya 17, satu ibu hebat. Itu maknanya Allah yang mengembangbiakkan, menunjukkan kita ni tak ada kuasa semuanya, kuasa Allah Ta'ala. Kalau kuasa lah kita ni, anak saya tu tak sensor dari mana, takkan Brad Pitt tu kan. Faham? Kalau perempuan kita enggak, anak kita comel-comel, takkan siapa comel? Nilofa. Contoh. Allah nak sebut tak boleh nak ejas anak kita. Menunjukkan itu semuanya ciptaan Allah berkembang biaklah manusia. Dialah Allah. Katakanlah wahai Muhammad. Allah suruh Rasulullah sebut demikian kepada kafir Quraisy Makkah. Begitulah kita kena cakap dengan orang yang menentang Allah Ta'ala, yang kita nak marah Allah Ta'ala, yang menjadikan anak kita ni siapa? Allah. Zara'akum fil ard wa ilayhi tuhsyarun. Fil ardi, pada al-ardi muka bumi ini, wa ilaihi, wa itu dan ilaihi kepadanya lah tuhsyarun. Tuhsyarun ini diambil dari kalimah hasyara. Karena itulah besok kita berhimpun di mahsyar. Maka tuhsyarun, maka di mahsyar itulah manusia akan dihimpunkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ayat ini secara ringkasnya Allah Ta'ala nak mengingatkan kepada manusia. Maka Allah perintahkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menentang Allah, yang sombong kepada Allah Ta'ala, jangan ingat kita ni hebat. Kalau hebat, ejaslah berapa ramai anak, berapa ramai kita dipanggil nak hidup, berapa lama nak hidup, boleh ejas? Tak boleh ejas. Itu semuanya dalil-dalil menunjukkan amat berkuasanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi daripada ayat-ayat ini Allah Ta'ala menganjurkan kepada kita berfikir. Berfikir. Disitulah cara pendekatan Al-Quran yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau begitulah, kalau kita baca dalam Quran, memang banyak ayat-ayat yang suruh manusia ini berfikir sejenak. Sehingga hari ini kajian yang dibuat dalam saya dengar semalam dalam radio IQ, bagaimana hari ini perbincangan tentang cuaca di dunia, perubahan cuaca, sampaikan bukan saja umat Islam, profesor, saintis di seluruh dunia berbincang tentang perubahan cuaca. Rupanya perubahan cuaca ni bukan saja memberi impak pada manusia, kepada haiwan-haiwan. Contoh yang saya dengar, contohnya macam lebah-lebah. Dia ada musim dia untuk mendebungakan. Dia ada musim dia untuk mendebungakan, mengawinkan bunga-bunga itu, dan dia ada musim untuk dimakan. Jadi bila musim dia berubah dengan cuaca ni, binatang pun sistem dia lari, akhirnya mati binatang. Jadi berlaku bukan saja kepupusan cuaca, ialah kepupusan haiwan-haiwan yang banyak menyuburkan sistem ekologi itu. Itu belum sebut lagi binatang-binatang
yang sifatnya bermusim macam juga buah-buahan. Bunga-bunga dulu kita ingat, saya ingat dulu kalau masih budak-budak musim ni kita tahu, lepas musim ni musim buah ni, lepas musim buah ni kan kita tahu dia ada musiman tu kita reti. Hari ni durian sepanjang tahun tu di 24 musim mungkin macam-macam. Rupanya dia ada peranan dalam hidup kita, bukan saja pada manusia, pada haiwan yang sistemnya bagi sistem asalnya ialah memproses pembungaan bunga dari pendebungaan. Inilah hadirin hadirat, kita lihat cantiknya sistem Allah Ta'ala buat, tiba-tiba manusia rosakkan itu. Itulah firman Allah, zahara al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, telah terang-terang berlaku kerosakan muka bumi ini semua kerja manusia. Bima kasabat itu usaha aydin nas, tangan manusia. Sepatutnya sebagai khalifah dia jaga muka bumi, tapi khalifah inilah yang merosakkan muka bumi. Disitulah awal-awal lagi malaikat sudah berargumentasi bila Allah Ta'ala berfirman, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah berfirman, aku nak jadikan atas muka bumi khalifah, ketua. Malaikat tanya, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Adakah nak dijadikan atas muka bumi itu makhluk yang akan buat rusak muka bumi, tumpah dan malaikat sudah argue sejak awal-awal, belum cipta Nabi Adam lagi. Para jemaah rahmati Allah, tapi Allah lebih tahu apa yang kita tak tahu. Qala Allah Ta'ala, firman Allah ayat yang ke-25, wa yaquluna, qala yaqulu, telah berkata, yaquluna, telah berkata oleh sekalian mereka itu. Siapa dia yang bercakap ini? Golongan-golongan yang ingkar, golongan-golongan yang sombong tadi. Dan kita dah sebutkan dahulu apa sebab Allah firmankan di manakah kesombongan manusia ini. Dalam ayat yang ke-20 Allah sebut antara sebab sombong manusia, huwa jundul lakum yansurukum min duni rahman. Antara sebab manusia ini sombong ialah bala tenteranya yang ramai, penyokong-penyokongnya ramai, pendukung-pendukungnya ramai. Sebab itulah Allah sebut siapa yang menjadikan jundu, tentera-tenteranya yang jundul lakum yansurukum min duni rahman. Siapa yang boleh melawan Allah Ta'ala, himpunlah segala bala tentera. Rupanya antara sebab sombong manusia kekuatan yang ada pada dia satu. Yang kedua yang Allah sebut tentang rezeki, kerana sebab sombong manusia ni rezeki dia banyak, harta banyak, semua banyak pada dia. Jadi dia rasa dia hebat, dia lupa. Itulah yang dipanggil istidraj. Jadi ini antara sebab kesombongan manusia sampai ingkar lawan Allah. Pertama, sebab ada kekuatan, sama ada kekuatan ketenteraan, kekuatan yang ada pada dia, pendukung yang ramai. Yang kedua, sebab harta yang melimpah ruah yang dia ada. Sampai ke peringkat bila mereka rasa sudah hebat, boleh beli itu, boleh beli ini, boleh beli macam-macam, sampai nyawa manusia pun mereka sangka boleh beli. Wa yaquluna, sampai ke satu tahap mereka berkata, mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Bilakah nak datangnya kiamat yang kamu kata nak kiamat ni? Kalau tak ikut hukum Allah Ta'ala, nanti akan berlaku huru hara kiamat. Ni janji-janji yang kamu duk sebut ni bila. Itulah dahsyat tak dahsyatnya tuan-tuan lah. Tapi kita tak dengar lah zaman lagi ni, zaman Nabi-Nabi, Rasul-Rasul dulu. Itulah yang mereka tanya, weh Muhammad bila nak kiamat? Tanya Nabi-Nabi, tanya Nabi Nuh, weh Nuh, engkau kata nak datang azab Allah, bila nak datang azab? Ini kami tak sabar nak tunggu. Macam ucapan golongan Lut kepada Nabi Lut AS. Oh dahsyat sungguh lah. Sampai ke peringkat cabar, mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin.
Mata bila? Mata ni bila? Wa hadzal wa'du, bilakah akan datangnya al-wa'du, janji ni janji yang kamu sebut ni bila nak berlaku ni? In kuntum shadiqin, kalau kamu orang yang cakap betul ni, kami nak tanya bila nak berlaku kiamat. Hadirin para jemaah rahmat Allah taala sekalian, jadi ayat ini menjelaskan bagaimana angkuhnya sikap manusia yang ingkar. Di sinilah kita diajar jangan sekali-kali terlibat dengan maksiat, dengan kerja-kerja haram. Sebab apa? Sebab benda ini semua dia akan mempengaruhi jiwa manusia. Mula-mula pendengaran, kedua penglihatan, ketiga hati. Bila manusia ni dia duduk dalam kerja-kerja maksiat, kerja-kerja haram, Allah sebut apa dalam Quran? Fi qulubihim marad, maka hatinya datang penyakit. Fazadahumullahu marad, makin hari makin tambah penyakit hati. Satu. Yang kedua, bila hatinya sudah datang penyakit, nasihatlah macam mana, penasihat macam mana, khatam. Akhirnya Allah berfirman, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawa. Itu yang paling bimbang. Paling bimbang sekali bila manusia ni banyak terlibat dengan benda haram, benda jahat, benda maksiat. Lepas tu kita dengan maksiat ni jangan duduk sekali. Jangan, nanti dia akan efek pada hati. Akhir sekali telinga dah tak boleh nak dengar nasihat. Akhir sekali mata pun dah tak nampak maksiat tu sama je. Malah yang baik nampak jahat, yang jahat nampak baik pula. Inilah yang berlaku. Sebab tu orang yang nampak benda jahat ni baik, dia yang menganjurkan benda jahat. Sebab dia nampak untung. Akhir sekali apa jadi? Akhir sekali dia campur Allah Ta'ala. Dia campur. Itu yang jadi bahaya sekali pada diri manusia. Itulah kita banyak-banyaklah harap dengan benda maksiat ni jangan bersetuju. Dengan benda maksiat ni jangan duduk sekali. Benda maksiat ni kalau boleh jangan kita yang mengandung. Wal'ayazubillah. Nanti dia akan memberi kesan pada hati. Di situlah akhirnya sampai peringkat mana? Akhirnya sampai peringkat dia kata Tuhan ni tak ada tak. Inilah yang berlaku kepada golongan-golongan dulu kala. Yang inilah yang kita minta lindung pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di situlah kita lihat orang Islam kita pun bila hatinya sudah jadi begini, sanggup minta tolong dengan busuk kain. Apa beza dengan orang kafir yang sembah berhala? Maksud saya dia punya dah gelap hati sampai ke peringkat nak menang nombor ekor, masuk hutan pergi cari pokok-pokok, busut-busut, sembah Allah. Kadang-kadang kita jumpa tok-tok batin, minta tok batin tu nombor. Tok batin tu nombor pun tak kenal. Tapi dia percaya. Rosak sungguh akidah. Akhir sekali apa dia kata? Allah Ta'ala dia tak betul. Ini yang berlaku zaman kita. Akhirnya timbul ucapan yang macam-macam daripada lidah umat Islam yang akhirnya setengahnya nak minta tukar agama pun ada. Hilang kepercayaan pada Allah, hilang kepercayaan pada Rasul. Ini yang paling kita bimbang. Sebab itulah Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat ini, di awal-awal itu bila manusia tadi sudah terpengaruh dengan kekuasaan, kekuatan, terpengaruh dengan harta benda, semua itu memberi kesan kepada as-sam'a wal absara wal af'idata. Pendengarannya, penglihatannya, hati dia itu rosak. Bila tiga ni rosak, rupanya organ yang paling penting masa hidup manusia, tiga organ, ya, as-sam', al-absar, al-af'idah ataupun al-qulub itu. Ini tiga benda yang penting ya. Para jemaah rahmati Allah Ta'ala sekalian, waktu kita dalam bab-bab begini disuruh dengar benda-benda baik, selalu dengar ceramah-ceramah, kuliah baca Quran. Kerana dengar itu dia menusuk ke hati manusia.
Lalu sampai satu tahap kata mereka, bila nak kiamat? Kalau engkau orang betul, bila nak kiamat ni? Kau sebut bila nak datang azab, kami duk tunggu azab ni. Itulah yang diucapkan kepada Nabi Allah Saleh, Nabi Allah Nuh alaihi salam. Yang akhirnya Nabi Nuh pun tak tahan, Nabi Yunus pun tak tahan, lagi Nabi Yunus kepada kaum ni. Allah Rabbi tak tahan, kita ni kira Alhamdulillah Allah Ta'ala rasa kita ni belum sampai nak naik makam Nabi-Nabi Rasul-Rasul. Lepas tu bila manusia tu nak naik satu makam, Nabi bersabda, Allah Ta'ala, inna Allah, sungguhnya Allah Ta'ala, idza ahabba an-nas, sungguhnya Allah, bila Allah sayangkan sesuatu kaum, Allah akan uji mereka. Dia Rasul-Rasul diberhadapan dengan ujian, mereka lepas tuan-tuan. Kita Allah, patut Allah uji ni, Allah tengok tahap kita. Lepas tu jangan action, ya Allah ujilah aku, jangan. Tapi berdoa lah, ya Allah ujilah atas mampu, atas mampu. Kita mampu tak mampu ni tuan-tuan, sabar tak sabar Rasul-Rasul, Nabi-Nabi. Satu ketika golongan-golongan Mekah hantar, bila Rasulullah berdakwah ajak kepada agama Allah, nak cerita ni, telinga dah tersumbat, mata sudah buta, hati dah keras. Mereka hantar dua orang wakil Quraisy namanya An-Nadar bin Al-Harith, dan seorang lagi Ibnu Mut'im. Hantar Ibnu Mut'im dilumpuh padri ataupun pendeta Yahudi. Yang kita maklum Yahudi diberi kitab Taurat. Dalam Taurat itu sudah ceritakan tentang Nabi akhir zaman. Pergi berunding dengan pendeta-pendeta, tanya apa yang kami nak buat dengan Muhammad, apa yang kami nak buat dengan Muhammad itu, sebab benci sangat dah Rasulullah. Baik, kata pendeta itu, kamu tanya dia 3 soalan. Kalau dia boleh jawab soalan itu, dia memang benar seorang Nabi. Kalau dia boleh jawab 3 soalan itu, dia memang betul-betul seorang Nabi. Jadi soalan yang pertama, kamu tanya kepada dia, apakah kisahnya pemuda-pemuda yang melarikan diri dari negara mereka, apa sudah? Merujuk kepada kisah Ashabul Kahfi. Jadi soalannya rambang. Kamu tanya Muhammad, apa kisahnya pemuda-pemuda yang melarikan diri dari negara itu, apa sudah cerita? Yang kedua, kamu tanya Muhammad tentang lelaki yang keliling dunia, apakah yang terjadi pada? Merujuk kepada kisah Nabi Khadir alaihissalam, atau merujuk pada kisah Zulkarnain. Yang ketiga, kamu tanya di bila kiamat. Jadi utusan Quraisy dengan bangga bawa balik soalan, jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kaum-kaum dia ni dah tunggu-tunggu apakah perundingan yang berlaku dan apakah yang akan terjadi pada Muhammad. Masing-masing dipanggil tengah menunggu-nunggulah episod seterusnya, macam sinetron kau. Yalah, ini kebencian pada Rasulullah sudah meluap-luap. Jadi seronoklah nak tengok cerita, nak tengok apa berlaku. Jadi wakil Quraisy dibawa, beritahulah inilah hasil rundingan kami. Disuruh tanya 3 soalan. Takdir Allah Ta'ala. Bila ditanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, kamu datang besok hari, saya akan jawab soalan-soalan itu. Kamu datang besok hari, saya jawab semua soalan. Saya nak sebut tadi bahawa susah tugas Nabi-Nabi yang berhadapan dengan kaum-kaum ini. Tugas Nabi ini susah berhadapan dengan kaum-kaum mereka yang menentang, yang telinga sumbat, mata buta, hati kering. Bila Rasulullah sebut begitu, besok mereka datang. Takdir Allah Ta'ala nak jadi suatu sebab musabab, Rasulullah tak sebut insya-Allah. Bila tak sebut insya-Allah, Rasulullah menunggu Jibril nak jawab soalan, tak ada jawab.
tak datang. Jibril pun nak datang atas arahan Allah. Hari pertama tak datang, hari kedua tak datang, hari ketiga tak datang. Apa jadi? Riuh dah satu wakar. Riuh dah orang pakat sorak, pakat tinggi, pakat hina, pakat gelak tahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agak-agak kalau kita duduk situ-situ macam mau keluar hati tu. Faham? Bukan marah ni. Tengok sahabat-sahabat steady bersama Rasulullah. Tetap yang hati terang, yang mata celik, tetap bersama Rasulullah. Masa setelah 15 tahun datang Jibril alaihissalam bawa wahyu, sehingga Allah tegur Rasulullah supaya dalam janji-janji itu ayyaqula insyaallah, supaya kamu cakap lain kali insyaallah. Ini nak sebut pada kita betapa hebatnya harap Rasul-Rasul, Nabi-Nabi berhadapan dengan ujian-ujian, cobaan-cobaan. Jadi antara yang mereka hadapi ialah bila nak turun bala, bila yang kamu nak janji wahai Saleh, kamu kata kalau binasa unta ni nanti akan datang kepada Allah, mana dia 3 hari lepas tu nak sebut pada kita lah, Allah hadirin hadirat dahsyat, sungguh dahsyat. Jadi ini orang yang bila hati dia sudah kering daripada iman, matanya sudah buta. Lepas tu kita dengan benda ni kena jaga 3 organ yang mustahak ni kena jaga. 5 mata, hati. Jadi mereka berkata, bilakah mata hadzal wa'du, ni janji-janji ni, kata nak kiamat ni. In kuntum shadiqin, yang kamu kata nanti akan dihimpunkan di mahsyar ni bila? Para jemaah rahmat Allah Ta'ala sekalian, jadi mereka bercakap begitu dalam keadaan memperolok-olokkan apa yang telah disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Al-Imam Fakhr Razi dalam menafsirkan ayat ini bahawa Abu Muslim mengatakan, disebutkan dalam ayat itu dengan kalimah yaquluna. Kita belajar dalam bahasa Arab, yaquluna wa yaquluna itu dipanggil fi'il mudhari' lil hadir wal mustaqbal, maknanya present continuous tense. Sedangkan ucapan itu sudah disebutkan zaman Rasulullah. Kenapa digunakan dalam bentuk present continuous? Kerana lafaz itu digunakan begitu membawa makna bukan saja zaman Rasulullah orang akan cakap begitu, memang terus menerus sampai kiamat orang akan cakap begitu. Dan inilah yang kita lihat, inilah namanya mukjizat Quran. Quran ini bukan saja untuk past tense, peristiwa yang telah berlaku, tetapi Quran juga mengajarkan kepada kita sampai bila-bila orang akan cakap begitu. Mata hadzal wa'du, ni yang kata kiamat kalau tak buat Tuhan nanti kiamat huru-hara ni bila. Yang inilah hari ni saintis-saintis berfikir banyak dah nak binasa di atas dunia. Yang Rasulullah sebut nanti akhir zaman bumi ni akan penuh dengan air tenggelam, 3 wilayah tenggelam. Dia orang ingatkan tanah tu runtuh tenggelam. Setengahnya kata tenggelam itu dengan bertambahnya air daripada permukaan laut. Hari ni tengok macam mana. Itu namanya tenggelam wilayah. Itu namanya orang bertanya bila kiamat. Para jemaah rahmatullah, itu kalimah-kalimah yang bentuknya fi'il mudhari' ataupun present continuous ini nak tunjuk pada kita benda itu akan sentiasa. Macam juga Nabi bersabda, al-Islam ya'lu, Islam itu akan tinggi. Ya'lu itu datang dalam bentuk present continuous tense. Maknanya bukan dulu di Islam tinggi, ya'luna wala yu'la, tak ada benda yang boleh atas Islam. Islam itu sifatnya memang atas. Itu namanya ya'lu, dalam bentuk present continuous dipanggil. Bukan hari ini je, bukan dulu di Islam tinggi, sampai bila-bila pun Islam tetap tinggi. Kerana itulah kata para ulama, para hukama, sama ada kamu bersama dengan perjuangan Islam atau kamu tak bersama perjuangan Islam, Islam tetap tinggi. Jadi kalau kita nak tinggi bersama-sama Islam.
Dan perkataan itu juga membawa makna yang telah berlalu. Cerita bagaimana umat dulu menyebut yang demikian, dan itulah juga ucapan untuk umat-umat yang sekarang dan akan datang. Berkata Ibnu Ashur, hakahu Allah anhum bi sighatil mudhari' al-muqtadiyah litakrir. Allah sebut ayat tadi dengan kalimah mudhari', maknanya present tense atau present continuous, nak menunjukkan bahawa peristiwa itu akan berlaku berulang-ulang kali. Bukan saja di zaman Rasulullah, tetapi akan berulang-ulang berlaku. Itu kata Ibnu Ashur dalam mentafsirkan ayat wa yaquluna. Dan mereka mengulang-ulang ucapan tadi kerana nak menggambarkan pertama, bila azab yang dijanjikan nak turun. Yang kedua, mereka bercakap itu dalam keadaan memperolok-olokkan ni kiamat ni bila nak berlaku. Jadi kalau begitu, inilah perkara yang kita kena ingat. Jadi jawapannya, qul innamal ilmu 'indallah wa innama ana nadhirun mubin, ayat yang ke-26. Jadi bila golongan Mekah ini, penentang agama Allah ni bertanya, bila nak kiamat, begitulah kita bila sebut, bila disebut, kita sebut nanti huru hara, nanti akan jadi azab turun bagai-bagai. Kan orang kata, ya ke? Bila azab? Apa kita nak jawab? Bila nak kiamat ni, kamu kata nak kiamat, tak ada pun. Kalau tak buat hukum Tuhan nanti kiamat, tak ada apa-apa. Lalu Allah berfirman, jawapannya, qul, katakanlah. Katakanlah ini arahan Allah pada Rasulullah dan pada kita semua. Tolong jawab pada orang begitu, innama, hanya sena, al-ilmu, pengetahuan tentang hal tersebut, tentang kiamat, indallah, hanya ada di sisi maklumat itu pada Allah Ta'ala. Ya, jadi ayat ini nak mengingatkan pada kita, jangan kita nak jawab bila kiamat. Ni bila nak kiamat, kau tunggulah 2020. Jangan memandai-mandai ya. Kita lagi 2012 tak jadi. Saya ingat dulu saya ingat 1999. Masa tu kan popular cerita Space 1999 tu. Masa budak-budak tu kita ingat, 1999 kiamat tu. Sebab masuk milenium bukan dulu. Tak jadi pula. Itulah sebaik mak kita besar dulu tidak bosak akidah kita nak belanak. Masuk tahun 2000, orang kata 2012. Tak jadi pula. Ada yang kata nak 2000 bila. Jadi jawapannya tuan-tuan, jangan jawab bila kiamat. Allah dah ajar kita al-ilmu tentang kiamat ini, itu ilmu Allah Ta'ala. Bila kata ilmu Allah, tidak ada orang yang boleh jawab. Hatta Jibril yang menerima wahyu, yang menyampaikan wahyu, Jibril ambil wahyu dari Allah tu, Jibril pun tak tahu. Bila Jibril tanya pada Rasulullah, mata sa'ah, bila kiamat, Nabi menjawab, as-sa'il, orang yang bertanya itu, bi'a'lam al-mas'ulu anhu, orang yang bertanya soalan itu, bi'a'lam minas-sa'il, orang yang ditanyakan tentang perkara itu tidaklah lebih mengetahui daripada yang tanya. Maknanya Jibril tukang sampai wahyu, Rasulullah ni menerima wahyu. Jadi yang tukang sampaikan wahyu pun tak tahu, takkan yang menerima lebih tahu. Tiba-tiba orang putih tahu pula. Yang pelik tu orang Melayu percaya orang putih. Itu yang heran tu. Saya sebut ni sebab dulu masuk kerja pejabat, budak-budak ni duk forward. Forward itu namanya sharing is caring. Jadi kita pun tracking lah dari mana asal email ni. Sebab email tu dia forward sebab sharing is caring kan. Jadi kerja saya masa tu kita tracking, mau dapat pangkal dia, kita call yang pangkal ni, kenapa duk sebar ni, awak percaya ke?
Tak percaya Ustaz. Habis kenapa sebab tu menunjukkan saya awak nak rosak akidah, merosakkan kita. Mau minta maafkan saya, tak ada masalah. Awak forward balik pada semua orang tu, cakap itu tak betul. Yang peliknya tu, dia kata untuk persiapan kiamat sediakan sebuah basikal. Apakah basikal pula buat persiapan? Jadi kalau kita terima lah email tu, saya pernah terima dulu basikal, beras, gula semua tu, simpan stok tu. Itu bukan persiapan kiamat, itu persiapan banjir. Ada kiamat di simpan basikal tu. Ini betul. Dipanggil kita panggil apa ni? Ini kita panggil mental, orang panggil rosak akidah manusia. Na'udzubillah. Ini menunjukkan orang yang duduk dalam Islam pun keliru. Kita dalam rosak akidah kita. Sedangkan ayat Quran itu jelas, surah ini ayat 26, al-ilmu indallah, innamal ilmu indallah. Ilmu tentang kiamat ni hanya ada di sisi Allah. Ataupun boleh rujuk dalam surah Al-A'raf ayat 187, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Mereka akan bertanya padamu tentang bilakah datangnya kiamat, bila terjadinya kiamat. Qul innama ilmuha 'inda rabbi la tujalliha liwaqtiha illa hu. Katakanlah hanya saja ilmu pengetahuan tentang kiamat itu hanya ada di sisi Tuhan, tidak akan diberitahu melainkan bila datang waktu ketikanya. Ketika itu la ta'tikum illa baghtah, tak datang kiamat melainkan mengejut begitu. Macam mana mati datang mengejut, macam mana dipanggil kiamat begitu juga mengejut datang. Karena itu buatlah persiapan ini. Baik, jadi jawapan kita, tak ada orang yang tahu bila kiamat. Itu pegangan akidah i'tiqad kita. Jangan rosak ni. Dengan sebab inilah rosak akidah umat Islam. Itu yang dikatakan beriman pada kiamat, beriman pada hari akhirat. Maknanya kita percaya ada, bukan sekadar percaya ada kiamat, percaya yang kiamat itu rahsia Allah. Itu juga termasuk beriman pada hari kiamat. Bukan sekadar kita percaya kiamat ada, tapi percaya bila berlakunya adalah rahsia Allah Ta'ala. Wa innama hanya saja ana, saya ni, katakanlah wahai Muhammad, saya ni nazir. Nazirun mubin. Nazir maknanya pemberi amaran. Batu di sekolah ada tuan nazir, di masjid ada nazir. Jadi nazir ini kerjanya memberi amaran, peringatan, jangan langgar hukum Tuhan, jangan tak solat. Itu nazir. Mubin, terang. Jadi kalau begitu, itulah jawapan kita kalau orang tanya bila kiamat. Kita kata rahsia dari sisi Allah Ta'ala. Ilmu tentang kiamat hanya Allah yang tahu. Habis tu yang kamu duk kata nak kiamat, saya ni tukang bawa peringatan, saya ni beri nasihat je, tak terima dapat macam mana. Itulah kita nadhirun mubin, hanya beri ingatan. Jadi kalau begitu kita pun tak tahu. Cuma Rasulullah SAW menyebutkan alamat kiamat. Jadi alamat itu ada, alamat itulah yang tuan-tuan belajar sekali kan, alamat demi alamat. Jadi alamat itu dah makin banyak kan. Sedialah kita makin banyak alamat. Kemudian ayat yang seterusnya, ayat yang ke-27, falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Falamma, maka apabila ra'awhu, datanglah kiamat itu, ra'a maknanya telah melihat oleh mereka. Azab tadi, zulfatan, secara dekat,
si'at, maka jadilah muka mereka tadi berubah, muram, takut. Jadilah muka tadi pucat lesu lah. Si'at wujuh, wujuh ni wajhun, pluralnya wujuhun. Jadilah muka mereka alladzina kafaru, muka orang yang kafir tadi, dalam keadaan pucat lesu, dalam keadaan ketakutan. Waqila, dan dikatakan pada mereka, hadzal ladzi kuntum bihi tad'un, inilah dia yang kamu dulu tanya, minta mana dia yang kamu dulu tanya, tad'un, yang kamu dulu berdoa tu bila nak datang kiamat, bila nak datang binasa, bila. Jadi jawapannya, masa tu barulah muka mereka, muka orang yang dipanggil, muka orang yang menyesal. Itulah yang dikatakan muka mereka menjadi wujuhum muswaddah, hitam legam muka mereka. Muka mereka digambarkan dengan berbagai-bagai gambaran oleh Allah dalam Al-Quran. Sehingga digambarkan muka orang yang kafir itu biru kehitam-hitaman, atau hitam ke biru-biruan. Boleh faham? Macam kain sekolah budak, sekolah dedah, macam itulah jadi muka. Lepas tu kita dalam bab-bab begini, wal'iyadzubillah, mintalah jauh, jangan sombong dengan Allah Ta'ala. Allah sebut dalam surah Ali Imran, Yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, fa'amma alladhina aswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adzaba bima kuntum takfurun. Surah Ali Imran ayat 106. Allah berfirman, yauma tabyaddu wujuh, ingatlah pada hari kiamat itu ada muka yang jadi putih berseri-seri. Wujuhi yauma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah, ada muka yang bercahaya bersinar-sinar, muka beriman. Kedak yang duduk situ lah, itu atas dunia ni tak putih tak apa, ini dua tak make up pun tak apa, yang penting akhirat besok tu bercahaya-cahaya. Tapi atas dunia pun sebenarnya muka kita yang beriman ni bercahaya, cahaya wudu, cahaya puasa, cahaya orang mengamalkan baca Quran, bercahaya. Cuma kita dia tak nampak, malaikat nampak, malaikat tahu. Kan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca surah 10 ayat pertama surah Al-Kahf, bercahaya daripada hujung kaki sampai hujung kepala. Percaya? Tak nampak Ustaz, memang tak nampak. Pasal kita ni banyak hijab. Kalau dibuka hijab ni, jangan kata cahaya kita yang beriman, malaikat pun dia nampak. Lepas tu bila Allah buka hijab, dan nak mati pun nampak malaikat. Itu pasal orang mati jumpa muka malaikat, sebab dibuka hijab ni. Jadi Nabi sebut cahaya ujung kaki. Siapa yang membaca surah Al-Kahfi seluruhnya, bercahaya sampai langit, antara dia baina samai wal ard, sampai langit dan bumi. Tapi tak nampak manusia, memang tak nampak. Macam dia orang wudu di mukanya bercahaya-cahaya. Besok akhirat lagi hebat. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, datang bila ditanya kepada Rasulullah, adakah tuan kenal umat tuan kiamat nanti? Nabi kata, saya kenal. Macam mana Rasulullah kenal? Umat saya akan datang kiamat bercahaya-cahaya min athari wudu, daripada bekas ambil wudu itu. Jadi menunjukkan wudu kita dia ada cahaya. Waktu disuruh ambil wudu, kalau batal ambil, tahulah syaitan takut. Ini manjat angin saja. Wudu tak ada, keluar angin panjang kan. Jadi wudu itu cahaya. Jadi nak cahaya di akhirat, di dunia dia dah kena mula dah cahayakan wajah kita dengan wudu. Besok akhirat, wujuhi yawma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah, cerah. Wa wujuhi yawma idzin 'alaiha ghabarah,
Tapi besok di akhirat ada muka yang mendung, muram. Begitu Allah sebut wataswad yauma tabyaddu wujuh, hari besok, hari di mana Allah beri cahaya putih berseri pada wajah manusia. Wataswad wujuh, dan ada muka yang jadi hitam legam itu. Fa amman ladzina aswaddat wujuhum, adapun orang yang hitam legam mukanya, mereka besok ditanya orang tempelak dia, patutkah kamu kufur? Dia tempelak di akhirat. Di dunia ni mereka tempelaklah orang beriman. Ni apa ni sujud tunggang tunggit. Ni apa ni hukum Tuhan tak relevan, nak buat juga huru hara nanti. Besok akhirat orang beriman kata, akafartum ba'da imanikum. Dikatakan pada mereka, kenapa tak kamu ni dulu kufur? Tak kerti ke? Tak dengar ke? Masa itulah masing-masing buka dah, kita nak jawab pun tak boleh. Walayyazabillah. Itu kita mohon pada Allah Ta'ala, biar kita ni diberi wajah yang berseri-seri. Di situlah Al-Imam Al-Ghazali mengajar kita bila dia wudu berdoa, ya Allah, putihkanlah wajahku di hari di mana diputihkan wajah manusia. Walaupun tidak datang hadis Rasul suruh doa tu, masuk tangan kan, ya Allah, aku mohon supaya aku menerima buku amalku dengan tangan kanan. Maksudnya, ya Allah, aku mohon supaya jangan aku terima buku amal dengan kiri. Walaupun tak ada hadis saja begitu, tetapi diajar kita berdoa lah. Aku berkenan doa, ya. Jadi doa-doa pula kita harapkan tolong kita besok hari akhirat nak putih wajah. Hadirin hadirat para jemaah dirahmati Allah, ya. Tapi ambil wudu betul-betul ya tak? Kakak lah bapak okey, tak kakak ni begitu. Ambil wudu kemam. Itu yang macam mana nak wajah berseri. Kemam ni kan semua ni kena show yang zahir. Maka yang zahir bibir. Ni kalau bibir ada lipstick, tak sampai air wudu, tak sah wudu. Nak cahaya macam mana? Apatah lagi ambil wudu kemam bibir, sayang ke lipstick Nabila. Nyampak tengok. Faham tak? Itu minta maaf lagi tak kaya gitu, tak tahu perempuan. Pakai maskara lillah itu. Dah tak sampai nak fikir satu-satu. Pakai kuitek kan, tak sampai. Jadi hati-hati tu. Biarlah pakai yang asli ni, bedak asli. Itu nak wajah kita cantik. Ada bomba kamu minta yang kita apa kan? Yang penting akhirat besok. Dan atas bumi ni muka main cantik. Ikutlah macam semuanya. Kulit saya licin berseri-seri. Yang wah, masuk kubur besok dimakan ulat kita. Dia kita penuh dengan wudu. Tak? Tahu lah wudu tu tak licin. Kita pun belilah sabun yang ditunjuk tu, tak licin juga. Allah. Yang penting Rasulullah dah ajar kita nak cantik wajah kita. Baik, kemudiannya kalau begitu, dalam ayat ini Allah Ta'ala menyebutkan bagaimana bila orang-orang yang ingkar tadi melihat datangnya azab Allah, si'at wujuh, maka pucat bersihlah muka-muka mereka yang ingkar tadi. Dan itulah suasana manusia bila mati. Begitu juga al-hadaq setengahnya dalam keadaan yang menakutkan mati kerana terkejut dengan macam-macam gambaran-gambaran tadi. Wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un, katakanlah itulah yang kamu minta itu. Kalimah tad'un itu ditafsirkan dengan dua makna. Makna yang pertama, kebanyakan ulama tafsir mufassirin mentafsirkan tad'un dengan makna mereka meminta supaya diturunkan azab dan meminta supaya disegerakan dengan tujuan mereka mengejek rasul-rasul, nabi-nabi, orang beriman yang beri nasihat. Mereka cakap dalam keadaan mempersenda-sendakan, memperkodok-kodokkan nabi-nabi
Sebagaimana firman Allah dalam surah Shad ayat yang ke-16, wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yaumil hisab. Mereka berkata mengejek-ngejek, mereka kata, ya Allah, wahai Tuhanku, segerakanlah azab yang dijanjikan pada kami itu sebelum datangnya hari esok, hari perhitungan. Datanglah sekarang ni. Itu orang tak beriman. Begitu juga lah manusia kita hari ini yang bercakap memperlekehkan hukum Allah. Bila kita kata kalau tak buat nanti akan datang begitu, dia kata mana dia, mana. Tunjuk. Kami nak tengok masalah. Itu dalam bentuk doa, itu minta disegerakan. Itulah ucapan kuat-kuat itu. Itu satu maknanya. Makna yang kedua, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dan kata Az-Zajjaj, kalimat tad'un ini mereka seolah-olahnya berdoa-doa, berharap ni bila nak datang. Dengan makna mereka mendustakan, meragui dan mendakwa tidak ada hari kiamat ni, tak ada. Perhimpunan di mahsyar pun tak ada, syurga pun tak ada, neraka pun tak ada. Ni semuanya melawan. Kalau itu mana dia? Itulah yang dimaksudkan dalam ayat ini. Dan hakikatnya inilah sebabnya kalau orang tak belajar berlaku. Macam baru dia ada satu hamba Allah tanya anak dia, membimbangkan dia, kan anak dia rajin berbahas, berbincang dengan dia, sampai anak dia tak percaya ada azab kubur, siksa kubur. Malah dia kata soal bukan akhir pun tak ada. Ini i'tiqad yang boleh merosakkan. Rupanya bila tanya-tanya, anak dia banyak belajar dengan buku, banyak pakai logik. Ini bahaya. Budak-budak muda ni banyak berguru dengan asyik Al-Google. Asyik Google ni bukan tak boleh belajar. Kita dah belajar rujuk, kena rujuk balik pada ustaz-ustaz. Rujuk ni maknanya betul ke begini, betul ke begini. Sebab datang dalil nas yang cukup banyak cerita soal bukan nakir, azab kubur. Dia punya argumentasi dia pada mak dia kata begini. Dia kata dia tak percaya kerana besok manusia akan dihitung hari akhirat. Di dalam kubur apa hitungan dia? Macam mana ada azab dan siksa? Dia lupa bahawa di akhirat itu hitungan terakhir. Di kubur ini permulaan kejahatan di bumi ini. Mulanya di kubur. Iaitu Sayyidina Osman menangis bila ziarah kubur. Bila ditanya kepada Sayyidina Osman, kenapa Tuhan kalau ziarah kubur menangis? Tapi kalau Tuhan cerita tentang neraka, tentang akhirat, Tuhan tak menangis. Kata Sayyidina Osman, di sinilah bermula perjalanan kita. Kalau di sini kita selamat, sana kita selamat. Kalau di sini sudah tak selamat, di sana lagi berat. Permulaannya alam barzakh. Itu yang kita minta ampun ni ialah ceritanya kita nak berhadap alam barzakh. Alam barzakh itulah permulaan. Sana itu hitungan pendetailan, detail dia sana. Tapi dia azab dan diberi nikmat di kubur, diberi nikmat kerana permulaan amal kita yang baik itu Allah sudah beri permulaan nikmat di alam barzakh. Cuma di sana pendetailan dapat lebih daripada yang ada di alam barzakh nikmat. Kira-kiranya duduk dalam barzakh itu, kalau nikmat itu macam kita belum masuk lagi dalam kau duduk dekat taman-taman, birai-birai, menunggu taman pun dah syok, dalam lagi syok lah. Tapi kalau yang diazab duduk luar pun dah hangat bahang, masuk dalam maut. Macam tu ibarat. Tapi oleh kerana ilmu kita dibantu dalam bab kuliah ceramah ni, hati kita, telinga kita, mata kita ni kena peka dan kena maklum lah. Jadi bimbang sampai tahap itu dah tak percaya kepada kubur, dah tak percaya ada azab. Habis tu duduk kubur apa? Relax saja, tidur saja. Sebab dalil sangat banyak sampai Nabi hantar jenazah ke kubur. Apa sabda Nabi? Istaghfiru li akhikum wassalu lahu at-tathbit. Minta ampun untuk saudara kamu ini. Dia sedang ditanya sekarang. Minta dia at-tathbit, tetap pendirian. Dia sedang disoal.
Gus Mundas tadi berlaku. Jadi kita kena ingat kan? Kemudian dia firman Allah lagi, "Qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirin min 'adzabin alim." Tanyalah wahai Muhammad kepada mereka, bagaimanakah fikiran kamu? Ara'aytum, maknanya apa pendapat kamu? In ahlakani Allah, jika sekiranya Allah binasakan aku, wa man ma'iya, dan Allah binasakan orang bersama-sama denganku, aw rahimana, atau dia Allah beri rahmat kepada kami sehingga kami dapat kalahkan kamu, faman yujirul kafirin, maka siapakah yang dapat melindungi orang kafir, min adzabin alim, daripada azab yang yang sangat sakit pedih itu. Jadi ayat ini juga mengingatkan kepada kita supaya bertanya pada mereka, wahai Muhammad, apa faedah yang kamu dapat? Kamu duk tanya bila nak datang azab, bila nak datang kiamat, apa faedah yang kamu dapat? Kalau Allah binasakan kami, kamu tanya ya, kalau Allah binasakan saya, suara ditanya kepada orang kafir yang berkata bila nak datang kiamat, kalau Allah binasakan saya, Allah binasakan orang sama saya, kamu ni selamat, kata. Siapa tolong kamu? Supaya mereka sendiri jawab, siapa yang nak tolong mereka? Jawapannya siapa lagi? Allah Ta'ala dia yang boleh tolong. Yang nak sombong sangat dengan Allah ni, inilah soalan yang bermakna. Kemudian ayat 29, Qul huwa ar-Rahman amanna bih wa alaihi tawakkalna. Katakanlah, dialah Allah, huwa dia Allah, ar-Rahman, yang bersifat ar-Rahman, amanna bih, yang kami beriman padanya, wa alaihi, dan padanya, pada Allah, tawakkalna, kami bertawakal. Fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. Oleh itu kamu akan tahu nanti. Sata'lamuna ni benda yang akan datang, maknanya nanti kamu akan tahu lah. Bila tahu? Bila mati tahu lah. Bila mati masing-masing akan tahu. Bila kiamat masing-masing akan tahu siapa betul, siapa salah. Jadi kita ni, itulah tanggungjawab kita yang diajarkan dalam Al-Quran. Bila Rasulullah berhadapan dengan golongan ini, Nabi akan jawab, ana nadhirul mubin, saya ni tukang beri peringatan, dia nasihat. Ataupun dalam ayat yang lain, Allah ajar Rasulullah SAW, kamu sebut pada mereka, wahai Muhammad, wa ma 'alaika illa al-balagh. Makna dalam bab hidayah ni, kita tak boleh nak tolong orang. Ini kuasa Allah Ta'ala, ini hak Allah. Tapi tugas kita illa al-balagh, melainkan menyampaikan. Sampaikan dia tak. Nak terima tak terima, itu bukan hak kita. Maknanya beginilah, tuan-tuan, maknanya saya teringat dalam WhatsApp yang disebar, kadang dia juga bagus, kadang WhatsApp ni, bagaimana dialog yang berlaku antara pemuda-pemuda yang kadang-kadang ekstrim dalam perjuangan, sampai kerja mereka ni nak mancung, nak bunuh. Terutamanya orang yang tak setuju dengan dia, nak mancung, nak bunuh. Jadi Rasulullah SAW dalam bab begini, Nabi dengan orang yang tak terima agama ni, Nabi bukan dipanggil fras, tapi Nabi ada sifat rahmah, sedih, sayang, belas orang tak terima agama. Jadi Syekh tu tanya, kamu kalau orang tak ikut agama, yang kamu nak ibum, kamu nak letupkan pusat-pusat hiburan itu, disko-disko, apakah kamu bangga dengan tindakan kamu? Dia kata, kami bangga lah Syekh, kerana mereka orang yang ingkar pada Allah. Syekh tanya, apa akan jadi kalau kamu letupkan tempat itu? Mereka akan mati lah Syekh. Orang yang ingkar itu, kalau mereka mati, ke mana mereka? Neraka, for sure. Kalau ke neraka, apakah kamu suka? Lalu kata Syekh, kamu tahu tak Rasulullah, kalau orang ke neraka, Nabi sedih. Tapi syaitan, kalau orang ke neraka, syaitan suka. Kamu dengan syaitan, dia kurang. Dengan Nabi, jauh. Ya, budak-budak betul juga. Boleh faham.
Kita kalau orang tak ikut agama ni, kita kutuk dia kau. Rasulullah kalau orang tak ikut agama, Nabi nangis. Lepas tu bila Yahudi itu mati, seorang Yahudi mati, Nabi pergi. Sayyidina Umar tegur, ya Rasulullah, yang mati itu kan Yahudi kafir. Sabda Nabi, dia pun manusia, cuma tak dapat hidayah. Tak sedih kan? Satu peristiwa yang lain, Rasulullah bijarah seorang Yahudi, anak muda Yahudi yang sakit tenang. Nabi ajak dia Islam, asli masuk ke Islam. Anak muda tu tengok bapak dia faham yang budak ni nak masuk Islam, Yahudi. Lalu kata si ayah, after Abul Qasim, ikutlah Abul Qasim, ikut Rasulullah. Dia pun mengucap syahadah Islam. Rasulullah keluar, sabda Nabi, suka Nabi, alhamdulillah alladzi anqadhahu minan nar. Alhamdulillah Allah telah selamatkan dia dari neraka. Nampak? Jadi sikap kita dengan golongan ini bukan kita dipanggil angkat muka, tarik muka, kecuali kalau mereka betul-betul menentang, mengangkat senjata lawan Islam, itu wajib kita lawan. Tapi kalau mereka dengan sifat-sifat begini, kita kena ada sifat belas rahmah. Sedih kalau mereka tak terima. Tapi ingat dia tak, kerja-kerja ini bukan kerja hidayah, ini bukan kerja kita. Wa ma alaika illa balagh. Kerja kita hanya menyampaikan. Dan Allah ajar kita, ana nadhirul mubin. Kita ni hanyalah sebagai pemberi peringatan. Terima tak terima itu hak Allah Subhanahu wa taala. Akhir sekali, jadi diajar dalam ayat ini, wa alaihi tawakkalna. Dialah Allah yang kami beriman dan pada dialah kita serah. Nanti kelak kamu tahulah siapa yang berada dalam kesesatan yang terang-terang. Akhir sekali ayat 30, qul katakanlah, ara'aitum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Katakanlah lagi pada mereka, wahai Muhammad, apa pandangan kamu? Ara'aitum ini memang orang Arab kalau tanya pendapat dia kata ma ra'yuka ataupun ara'aita. Adakah kamu fikir, adakah kamu telah fikir, in asbaha, sekiranya sumber air itu jadi kering, hilang di telan bumi, faman ya'tikum, siapa yang boleh bawa datang bima'in ma'in, terpancar mengalir untuk kamu, siapa? Jadi itu semua ayat yang akhirnya sebagai ayat berfikir pada manusia yang sudah diajak tadi cakap macam-macam. Jadi banyaklah supaya mereka berfikir. Kalau air tadi kering kontang di telan bumi, faman ya'tikum, siapa yang akan bawa datang kepada kamu, bima'in ma'in, bawa terbit, bawa keluar air itu. Akhirnya mereka pun jawab, siapa yang boleh buat? Allah. Kalau begitu, baliklah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di akhir sekali, para jemaah rahmat Allah, semoga dengan ayat yang kita baca ini sikit sebanyak dapat memberi kepada kita peringatan. Karena itulah disuruh kita membaca tiap-tiap malam. Dan kalau boleh tadabbur, coba fahamkan maksud-maksud yang cuba disampaikan dalam ayat-ayat ini. Semoga menambah jiwa iman di hati kita, dan semoga menguatkan hati kita berhadapan dengan situasi dunia yang semakin mencabar ini, dalam keadaan orang yang makin dah tak percaya pada Allah, tapi sebenarnya sudah mula nak balik pada Allah. Jadi kita lah sebagai orang yang menjadi medium perantara untuk mereka faham dan faham. Saya rasa itulah yang boleh kita bincangkan. Moga-moga dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada soalan? Kalau tak ada, tak apa, boleh silakan Ustaz Fawaz.